Kebenaran dan perkara sebenar yang berlaku di sebalik kematian membabitkan anggota bomba Allahyarham Muhammad Adib Muhammad Kasim perlu dicari dan disiasat dengan seadil-adilnya. Beliau turut berharap pihak berkuasa, terutama pihak polis, dapat menjalankan siasatan dengan bersungguh-sungguh dan telus supaya kebenaran dalam kes membabitkan arwah anaknya dapat dibuktikan. Itulah buat sementara ni kita tunggu tengoklah, tak boleh nak cakap apa lagi kan. Lagi masa pun orang kata baru daripada apa nama keputusan itu ada dulu kan. Sampai lah ni baru berapa bulan, baru 4 bulan yang lebih kurang lah. Lalu kita pergi masa untuk boleh cari buat siasatan, cari tangkap lah. Lalu tak tahu. Tengoklah sekarang kita polis pihak kebenaran terbukti ya. Beliau turut menzahirkan ucapan terima kasih kepada semua termasuk peguam yang terlibat serta seluruh rakyat Malaysia yang sentiasa memberi sokongan kepada keluarganya.